Assalamualaikum. Hi guys. We are going to continue how to predict the molecular geometry based on derivatives of trigonal planar. But first thing first, I hope you can understand that we are going to follow this flow chart step by step in order to determine the molecular geometry for molekul yang mempunyai lone pair di central atom. So for step 1, no matter what, you have to draw the Lewis structure. And then, sekiranya ada more than 2 possible Lewis structure, awak dah belajar sebelum ni, kita kena tentukan yang paling stable. So, kita kena kira lah berapa formal charge dia. And then after that, step 2, you have to identify types and number of electron pairs. So, electron pairs akan bergantung kepada bonding pairs dan juga lone pair. Seterusnya kita akan predict the arrangement, di mana arrangement ini bergantung kepada basic shape yang kita sudah belajar. Kita ada 5 basic shapes. So ini adalah kita akan gunakan untuk predict the arrangement of electron pairs. Dan seterusnya we have to predict the direction of any deviation. Maknanya sekiranya dia ada lone pairs, maknanya angle dia akan berubah. So the deviation will be changed. And step last, kita akan draw and name the molecular shape. Last but not least, you have to label the bond angle. So there are a lot of things that you have to memorize for this part. So we are going to go one by one. In this video, I'm going to focus about derivatives of trigonal planar. Kita akan mulakan dengan trigonal planar because trigonal planar dia ada 3 bonding pair. Kita tak akan gunakan linear sebab linear tidak mempunyai derivatives. Sebab hanya ada satu sahaja shape untuk linear. So that's why we are going to start from trigonal planar. So trigonal planar is one of the basic molecular shape. In this case, trigonal planar ada kelas dia AB3 di mana bonding pair dia ada 3. That's why name for that basic shape is trigonal planar. So macam mana saya nak draw bentuk trigonal planar? This is how I'm going to draw the shape. Dan kalau awak lihat di sini, we got the bond angle is 120 degree. This is another way untuk awak illustrate the bond angle. For example, awak tak nak label value bond angle, awak nak tulis dekat bawah je. So awak boleh just label dekat antara 2 bonding pair sebagai simbol untuk bond angle. Tak jadi masalah, tapi syarat dia awak kena pastikan awak indicate value untuk bond angle di mana simbol yang awak gunakan ini. Next, okay, sekarang kita akan buat derivatives. Derivatives ni maksudnya sekiranya trigonal planar tu salah satu daripada bonding pair ada lone pair. So maknanya saya akan take it this one and saya ada satu lone pair. So maknanya ada tinggal 2 sahaja bonding pair. So apa yang terjadi, shape dia kita akan panggil band. So dalam kes ini kelas dia bukan lagi AB3 tapi kelas dia adalah AB2E. So tolong betulkan dalam nota awak. Kalau tak silap saya dalam nota awak adalah AB3E. So tolong betulkan dekat bahagian sini ya. So maksud dia adalah A untuk central atom, B2 ni maksudnya ada 2 bonding pair, 2 terminal atoms, and E bermaksud ada 1 lone pair. Okay, this is the class for band, di mana one of the bonding pair daripada trigonal planar digantikan dengan lone pair. Dan angle dia sekarang bukan lagi 120 tapi angle dia dah jadi kecil lah. Sebab lone pair dengan bonding pair dia akan makin tolak, makin tolak. Same goes here, makin tolak, makin tolak. So that's why you got the repulsive forces menyebabkan angle antara 2 bonding pair ini makin kecil. So this is how you want to indicate in your drawing. Untuk 2 lone pairs tak adalah sebab dia tak bolehlah jadi. Sebab nanti dah tak ada tinggal satu je bonding pair, dia tak boleh buat. Molekul tu tak wujud. So that's why from 2 lone pairs onwards, dia tak ada shape lah. So untuk derivatives of trigonal planar hanya ada 2 sahaja. The first one is the basic one and the second one is band. Another name for band is V-shape. Awak boleh gunakan another name for this part. So let's try one example. So we got SNCl2 di mana
Ini adalah layout cara macam mana awak nak jawab molecular geometry for molecules yang ada lone pair. So macam ni lah awak kena jawab dalam awak punya answer scheme. So we are going to start by counting the total valence electron sebab kita nak lukis Lewis structure. So Sn kita ada 1, and then the valence electrons for Sn is 4 electrons. After that we got 2 chlorine, maknanya 2 times 7 electrons, total is 14 electrons. And after that the total all atoms untuk valence electrons diorang adalah 18 electrons. After that we are going to draw the Lewis structure. Central saya adalah Sn, and then Sn bonded kepada 2 chlorine. So we use up already 2 bonding pairs, 4 electrons. And then baki saya yang tinggal adalah 14. And then 14 saya akan isi dekat sekeliling chlorine. So chlorine akan dapat 3 lone pairs. Dan saya akan tolak dengan 14 minus 12 electrons. Dan baki tinggal 2. So 2 ini saya akan letak dekat Sn, our central atom. And after that minus 2, 0. So macam mana saya nak tahu Lewis structure saya ni adalah yang paling plausible ataupun tidak? Kita akan tentukan by calculating the formal charge. So saya harap masih ingat cara nak calculate formal charge. So for Sn kita ada 4 items. So 4 minus 4, 0. Tulis bracket. And then chlorine, you got 7 valence electron minus with 7 items, so 0. And same goes for the left side as well. So ini adalah the most stable Lewis structure. So you got it, correct one. And then saya tak perlu buat double bond lah dekat sini sebab Sn dah memang dapat 0. Okay, now in this case we are going to determine the bonding pair untuk central atom saya. So central atom saya Sn, saya ada 2 bonding pair. So saya write 2. After that I got 1 lone pair, so 1. So the total electron pair is 3. So ingat bila 3 dia punya basic shape adalah AB3 iaitu trigonal planar. So maknanya saya akan tulis electron group dia trigonal planar. However, di sini dia ada 1 lone pair. So maknanya molecular geometry dia bukan lagi trigonal planar, tapi dia akan ada kelas yang berbeza iaitu A ada B2, bonding pair ada 2 kan? And then ada E, 1 lone pair. So this is my class, di mana kelas ini adalah untuk molecular geometry bend ataupun V-shape. Make sure awak spell the name of the geometry correctly, B-E-N-T. And last but not least, the bond angle awak akan ada less than 120 degree. So macam mana saya nak draw the molecular geometry for SnCl2? Sekarang saya akan draw dalam bentuk band lah, iaitu drawing saya akan start my central atom and then band macam huruf V lah. And then bonded kepada Cl ada 2. So Sn ada 1 lone pair. And then Cl ada 3 lone pairs for each of them. And then last but not least, saya kena label my bond angle. So daripada sini kepada sini, saya ada bond angle. So saya nak label macam ni je sebab saya dah state the value, tak jadi masalah. So you can write it down as this one. So you got the molecular geometry for SnCl2. Dan ingat, electron group arrangement adalah sama maksud dengan basic shape. Dan total electron pair adalah di mana hasil tambah antara bonding pair dengan lone pair. So inilah cara macam mana awak akan tentukan molecular geometry based on examples given. So saya harap awak clear macam mana kita nak tentukan derivatives of trigonal planar. That's it for now. We will continue in the next video. Bye!